Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa K. Dan seperti biasa untuk Mingguan Amans, kami akan bawakan anda berita dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini kita mulakan dengan pelancaran Acer Predator Helios 300 dan Nitro 5, iaitu dua komputer riba permainan dengan tawaran harga bermula RM3,299. Komputer riba Acer Swift 3 dan Acer Switch 5 turut dilancarkan di Malaysia pada harga bermula RM3,399, iaitu siri yang memfokuskan kemampuan jangka hayat bateri sehingga 10 jam. Untuk pengguna casual, Acer 110 turut diperkenalkan, iaitu komputer riba 2 dalam 1 dengan spesifikasi asas Windows 10 pada harga RM1,099. Selain daripada itu, AMD telah mengumumkan tarikh jualan dan harga untuk kad grafik AMD Radeon RX Vega yang mana boleh didapati pada 14 Ogos ini bermula $329. Peranti baru daripada Motorola turut diperkenalkan minggu ini menerusi peranti Moto G5S dan Moto G5S Plus. Moto G5S dilihat hadir dengan skrin 5.2 inci, chip Snapdragon 430, memori 3GB RAM dan menawarkan kamera utama 16MP. Sementara Moto G5S Plus pula membawakan dual kamera 13MP selain didatangkan dengan skrin 5.5 inci, chip Snapdragon 625 dan memori 4GB RAM. Minggu ini turut menyaksikan BlackBerry Q1 edisi terhad berwarna hitam dilancarkan dengan memori 4GB RAM dan storan 64GB, namun hanya ditawarkan di India buat masa ini. Bagi pengguna peranti Samsung Galaxy S8 dan S8 Plus, kedua-dua peranti ini akhirnya telah menyokong Google Daydream bagi membolehkan pengguna menikmati kandungan VR yang lebih imersif. Pihak Sony dilihat telah membawa Xperia Touch ke Malaysia, iaitu peranti projektor dengan kebolehan mengubah permukaan menjadi skrin sentuh pada harga RM5,999. Pihak Huawei pula telah menawarkan P10 Plus berwarna rose gold untuk pengguna tempatan yang mana boleh didapati pada harga RM3,099 melalui pengedar-pengedar rasmi Huawei Malaysia. Bagi yang ingin mendapatkan peranti baru Xiaomi, pratempahan untuk Xiaomi Mi 6 dan Xiaomi Mi Max 2 telah dibuka yang mana masing-masing ditawarkan pada harga RM1,199 dan RM1,899. Untuk pengguna yang inginkan peranti bajet Xiaomi, harga peranti Redmi 4A telah dikurangkan yang kini hanya ditawarkan pada harga RM469 untuk versi 32GB. Minggu ini turut menyaksikan peningkatan hampir 15% untuk jualan iPad suku yang lalu atas penawaran yang lebih berpatutan menerusi iPad 9.7 inci. Pihak Apple juga telah berkongsi yang mana mereka telah menjual lebih 1.2 bilion iPhone sehingga kini sejak diperkenalkan pada 10 tahun yang lalu. Namun pada arena peranti boleh pakai, Apple tidak lagi menjadi pengeluar nombor satu dunia yang mana kini dipintas oleh Xiaomi diikuti Fitbit untuk arena peranti ini. Sementara itu, pihak Cellcom telah menawarkan kuota data bulanan lebih 50% seperti langganan RM50 sebulan untuk data 15GB bagi pelanggan expats di bawah 25 tahun. Pihak KPDN KK pula telah mula memantau kedai atas talian yang tidak memaparkan harga pada barang jualan dan penjual yang gagal memperlihatkannya boleh dikenakan denda sebanyak RM50,000. Sebelum menutup tirai Mingguan Amans minggu ini, spesifikasi Samsung Galaxy Note 8 telah tertiris dengan memperlihatkan penawaran spesifikasi seumpama Galaxy S8, memori 6GB RAM dan keupayaan dual kamera 12MP. Bagi peminat peranti Asus, tarikh dan pelancaran Asus Zenfone 4 kini diketahui yang mana akan diumumkan secara rasmi pada 17 Ogos ini. Jadi itu adalah rangkuman ringkas daripada kami di Amans. Jangan lupa layari laman amans.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!